Painaisa Island, Painaisa Island, Painaisa Island. Let's go. Hello. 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 Tadi yang okey sih mah, mah lada tapi lada tapi apa? Penat dah juga mah, kencing dia khusyuk lah. Jangan orang tuh kumau kencing, kau ni sampai apa? Jangan orang pula lada nak aku dah tahu cakap apa? Oh, lada nak aku, sahur apa lada apa? Tadi yang okey sih pasal. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house.
ตาวตาไปเตะตะไปไปแกเห็นกันตัวแกเอจ้วยกูเราไฟเกแกเกสอลาโบดอรคอมเมนต์ไปบาร์เลยสอดีเนี่ยลาเกปูโลก็ไว้แกเห็นมาหาโลชิปอริโอเกมน่ะเอามาไปบาร์